kita bicarakan tentang aliran akidah ataupun aliran akidah yang ada di dalam Islam ini sebenarnya untuk mengiranya berapa banyakkah kan, hmm. aliran yang sesat tu lah. banyak eh? sangat banyak <laughs> sangat banyak kerana apabila kita lihat aliran ajaran yang sesat ini ianya berbeza daripada ajaran yang sahih berlandaskan kepada al-Quran dan juga kepada as-sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam Mengapa kita katakan dengan demikian kerana pada awal pembentukan aliran akidah umat Islam sekalipun ianya tidak berlaku pada akhir ataupun lewatnya mutaakhir zaman umat Islam ni bukan dalam 100 200 tahun 100 200 tahun ni dah banyak dah bahkan ianya bermula pada zaman sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada zaman sahabat zaman sahabat Nabi alaihi wasallam yang paling besar apabila kita lihat dalam permasalahan masalahan tahkim yang hmm. berlaku di antara Sayyidina Ali radhiyallahu taala anhu dengan Sayyidina Muawiyah dan para sahabat yang lain. Selepas daripada permasalahan tahkim itu sudah keluar dua puak yang besar. Hmm. iaitu golongan Syiah dan juga golongan Khawarij. Itu antara yang tak awal lah aliran ha, sesat. Cuma pada masa itu kita katakan kedua-duanya ini lebih bersifatnya politik. Hmm. Masih lagi belum mengemukakan pandangan-pandangan akidah Yang sangat ketara sehingga yang kita boleh lihat pada hari inilah Kerana kedua-dua aliran ini masih lagi ada pada zaman ini Jadi kalau kita katakan aliran ajaran sesat ni Sangat banyak Bahkan kerana masanya mengambil masa yang panjang Daripada zaman sahabat sampailah zaman ni jadi tak dinafikan bahawa kita ni hidup di mana sahaja pun pasti akan menemui dengan ajaran sesat. Ya. Yeah. Dan mungkin kalau kita refer kepada kitab contohnya kitab yang awal dalam penulisan ajaran-ajaran uh, ni -ajaran, eh, contohnya karangan Imam Abu Hasan Al-Asy'ari sendiri iaitu Maqalat Islamiyyin. Beliau sendiri pun sudah menyebutkan dalam lebih kurang dalam lima ataupun enam uh, ajaran sesat yang sudah ada pada zaman beliau. Antaranya adalah Syiah, ada, ada Khawarij, ada Murji'ah, ada Jahmiyah dan ada selain daripada uh, uh, apa kita sebut yang masyhur ini. Uh, walaupun bagaimanapun kita akan dapati bahawasanya penulisan-penulisan berkaitan dengan ajaran sesat ini bukan terhenti pada zaman Imam Abu Hasan Asy'ari saja. Bahkan sebab pada tu imam-imam yang lain menulis dan merekodkan wujudnya ajaran-ajaran sesat yang berlaku dalam umat Islam. Baik. Banyaknya ajaran sesat ni Dia ada macam-macam jenis lah Kalau ikutkan Jakim pernah keluarkan satu statement Bahawa sejak 1950 Sampai ke tarikh Dikeluarkan statement Ada 154 ajaran sesat Itu di Malaysia Yang ada banyak Institusi institusi agama Jabatan agama, Jakim, Jabatan Mufti dan sebagainya Kalau di Indonesia Saya ada tengok satu Kenyataan rasmi ada lebih 300 ajaran sesat. Mana hmm. kalau Malaysia 154 pun dah banyak, Indonesia 300 lagi banyak lah. Tapi itu menunjukkan bahawa mereka ni bila kita kata ajaran sesat, mana bukan agama lain. Mana agama tu agama Islam, cuma ajarannya sesat. Maksudnya tak semestinya kita kata, oh, aku Muslim, aku dah mengucap dengan masyadah, aku okey, tak ada masalah. Maknanya ada satu perkara yang kita perlu bagi perhatian tak cukup kita kata kita agama tu muslim tetapi mesti kita berada di atas jalanan yang benar. Jadi macam mana tu uh, doktor? Adakah uh, orang orang awam ni dia perlu sedar tentang ajaran sesat dengan yang manakah ajaran yang benar? Baik. Uh, sebenarnya yang data terkini yang dimaklumkan oleh pihak Jakim tu sekarang sudah ada 160. Udah oh, bertambah ha, dah sudah bertambah. Itu yang kata sentiasa uh, bertambah sentiasa tu. Ada komitmen lah kan, <laughs> yang mengajar ajaran sesat ni dia komitmen dia, dia besar. Mm -hmm. Baik, um, sebenarnya apabila kita memahami kita sebagai seorang Muslim, jadi Muslim tu sebenarnya masih lagi terbuka. Mm -hmm masih lagi memakai identiti yang berbagai. Sebab setiap daripada ajaran sesat ni pun mengaku mereka muslim. Mereka orang Islam, mereka mengikut al-Quran dan juga as-sunnah. Cuma apabila kita dalami lagi ajaran Islam yang sebenar ini Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila menyatakan tentang uh, firqah ataupun ikhtilaf kan perbezaan uh, umat ini dan firqahnya itu singgullah kepada 72 73 firqah Nabi sallallahu alaihi wasallam sebenarnya sedang isyaratkan kepada kita bahawasanya kewujudan ajaran-ajaran sesat ini memang tidak dapat dibendung. Dan mereka yang berjaya adalah mereka yang mengikut kepada al-jamaah. Mengikut kepada al-jamaah iaitu majoritinya umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu kalau kita dampingkan hadis-hadis berkaitan dengan Islam dan juga dengan akidah ini kita akan dapati Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut dengan alaikum bil jamaah. So dia bukan muslim saja. Ha, dia bukan muslim saja. Dia mesti ada kelompok jamaah. Dia mesti sahaja. ada majoritinya. Ya. Yeah. Kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan bahawasanya umat ini tidak akan berhimpun di atas kesesatan. Itu jaminan. Ai mu'azamuhum. Kebanyakan mereka itu tidak akan berhimpun di atas kesesatan. Kemudian dalam satu hadis Nabi menyebutkan fattabi'u sawadal a'zam. Ikutlah yang ramai daripada umatku ini, fa innahu man shazza shazza finnar. Barang siapa yang asing ataupun yang pelik daripada yang jamaah ini maka dia berada dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Jadi di situ sudah ada isyarat. Bukan bermaksud Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan Islam ini sudah memadai. Sebagaimana kebanyakan ajaran-ajaran sesat ini apabila mereka mengatakan tentang sesuatu berkaitan dengan agama, mereka akan sebut dengan al-Quran, sebut dengan hadis tanpa menjelaskan tentang hakikat sebenar di dalam akidah mereka. Bahkan akidah mereka itu banyak membawa kepada penyelewengan, mengikut hawa nafsu dan dan sebagainya. Sebab itu apabila kita dapati perkataan alaikum bil jamaah itu adalah perkara yang bersifatnya panduan setiap zaman kan zaman awal zaman salifus salih, zaman khalaf sehinggalah pada zaman ini kita dapati jamaah inilah yang sentiasa kekal mengikut kuotanya mengikut kepada bilangannya adalah majoriti kepada umat bagi nabi sallallahu alaihi wasallam itu panduan kepada awam maknanya kepada... bila kita kata kita muslim kita tengok adakah kelompok kita ni adalah termasuk golongan syaz yang bersembunyi, yang beramal pun tak boleh orang tahu Takut pada jabatan agama Bermusuh dengan jabatan mufti maknanya syaslah ha Itu yang kita katakan kesedaran pertama bagi hmm, hmm. masyarakat So kalau kita praktik kita, akidah kita sama dengan majoriti umat Islam itu Itulah indikator Itulah yang menunjukkan kita sebenarnya sudah masuk ke dalam jamaah Ataupun Muslim sejati yang diletakkan oleh panduan Nabi alaihi salatu Doktor sebagai ahli akademik dan juga mungkin banyak mengkaji dalam bab-bab ini. Kita tengok ajaran sesat tu macam doktor punya da apa dapatan maknanya lebih bertambah. Saya saya baca tadi 154. Rupanya sekarang dah 160. So dah bertambah. Macam mana sebenarnya ajaran sesat tu boleh terbentuk? Baik. Dia um, sebenarnya apabila kita lihat dia ada beberapa faktor. Heem. -hmm. ajaran sesat ini Premisnya ataupun dorongannya adalah berlaku di atas uh, kesenangan ataupun kemudahan. Hmm. Dengan lain maksudnya, orang yang minat kepada ajaran sesat ini, dia ada suatu benda yang mengikat ataupun menarik perhatian masyarakat. Itu faktor yang pertama. Hmm. Yang kedua, masyarakat yang menjadi mangsa kepada hmm. ajaran sesat ini adalah mereka yang mempunyai ataupun mereka yang jarang belajar. Hmm. Mereka yang kebanyakannya adalah... Uh, jahil dalam agama dan mereka ini terdorong dengan perkara-perkara yang kita katakan mungkin shortcut kepada kebaikan mm. kepada pahala nak menebus dosa dan sebagainya. Maka orang-orang yang menjadi pemuka kepada ajaran sesat ini sudah mengecam dan juga sudah melihat kepada kekurangan dan kejahilan masyarakat. Hmm. Sebab itu mereka mengambil kesempatan. Ini ajaran sesat ni kita katakan yang ada di negara kita lah. Yeah. Kita tak sebut tentang ajaran sesat yang lebih besar kan. Hmm. Cuma perbezaannya itu bukan sangat ketara. Setiap daripada pemuka-pemuka ajaran sesat ini mesti mempunyai pengaruh. Hmm. Dan mereka mengemukakan pengaruh mereka tadi supaya manusia terikut. Baik, dalam satu kes contohnya pernah berlaku bagaimanakah ada golongan-golongan yang berada pada uh, status yang mungkin berada kan. Tetapi mereka ini adalah yang yang tidak beramal soleh. Kan, yang jahil agama bagi mereka untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dengan keselesaan dengan hmm. kemudahan kan saya tak mahu belajar saya tak mahu beribadah banyak tapi boleh tak saya dijamin untuk mendapatkan kebaikan-kebaikan daripada agama jadi inilah puncanya yang kita lihat bagaimanakah ada manusia-manusia yang sudah dapat menarik perhatian yang sudah melihat kepada kekurangan-kekurangan ini dan mereka menampilkan solusi-solusi yang berupa memberikan kegembiraan kepada masyarakat. Hmm. Nah ini kita katakan berlaku dalam kebanyakannya di di negara kita lah sebab ada manusia yang yang jahil dan juga yang kurang pengetahuan. Itu uh, satu bentuk ajaran sesat yang mana uh, disebarkan kepada juhala orang-orang jahil yeah. dan juga orang yang ada lebih sikit boleh baca hadis, boleh baca Al-Quran. Dan sebahagian ajaran sesat baca Al-Quran tak erti pemimpinnya.